doa wasilah. Apa doa wasilah? Ha, ni doa wasilah. Lepas kita selawat atas Nabi, kita doa wasilah. Apa doa wasilah ni? Man qala hina yasma'un nida. Siapa yang mengatakan selepas dia mendengar azan, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah. Ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Okey? Itu lafaz yang sahih. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah. Ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Itu lafaz yang sahih. Okey? Cumanya dalam kitab-kitab fiqh ditambah wad-darajatar rafi'ah wasyarafa wad-darajatar rafi'ah. Apa komen darajatar rafi'ah? Al-Imam Musaqawi kata, saya tidak menjumpai dalam mana-mana riwayat. Ibn Hajar mengatakan tidak ada dalam riwayat Bukhari dan dalam dan sunan-sunan yang lain disebut darajatar rafi'ah. Maka tak payah sebutlah. Kita sebut seperti mana yang Nabi ajar. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Cuma kita tambah kan, innaka la tukhliful mi'ad. Tetapi tambahan itu tidak sahih kerana ia datang daripada riwayat Ali bin Ayyash. Ali bin Ayyash meriwayatkan daripada Shu'aib bin Abi Hamzah, daripada Muhammad ibn Munkar, dia daripada Jabir. Tetapi riwayat yang datang daripada majoriti anak murid Ali bin Ayyash